Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa dengan saya pula dalam page Bella Santan Maso yang sikat, iaitu satu hari satu khabar-khabar. Hari ini saya ingin jemput klik satu pihak orang negara Thai kita gitu kerja di Palestin. Ha, dia kata dia dok kerja situ, dia kena bekat pihak Yahud, iaitu apabila dia dok kerja tempat dia kerja tu bukan pihak tanah Yahud. Hak dia dok kerja tu pihak tanah hak Syria. Ha, pihak Yahud apabila perai dia ambil tanah hak Syria tu, we jadi hak ya. Pihak Yahud dia tanah-tanah me tu, we orang keluar negara, hidup bela, hidup bicara tu, nak yak tu bukan tanah dia kali. Nak yak tu tanah me semua, pihak kakasih semua tu, pihak keluar negara duk kerja tu, bukan tanah pihak Yahud, bukan tanah pihak Israel kali. Ha, tanah pihak Syria, tanah pihak Palestin, nak yak tu semua hak dia tanah kakasih tu, duduk tanah demo saja. Tapi dia ambil orang keluar negara pergi kerja situ. Ha, tu nak buat jadi masalah situ dah tu. Masalah kan? Masalah buat Palestin ke, buat Syria ke. Apabila duduk kerja situ, dia kata buat Thai kita, dia buat apa je situ. Dia duduk tanah dia tu, dia buat apa. Nak yak tu, buat keluar negara, pihak kata buat Thai kita ni jadi orang Israel. Jadi orang sokong Israel. Buat apa buat keluar negara, pihak kata buat Thai kita di sakangnya pihak Yahud, di sakangnya pihak Israel. Sebab pihak Yahud, pihak Israel, dia bekat pihak Thai kita ni pakai uniform tentera Israel. Duduk kerja keset, tetapi bekat suruh pakai uniform baju tentera Yahud, baju tentera Israel. Nak ayak we pihak keluar negara keliru, pihak Palestin ko, pihak Syria ko keliru lah kata buat ni mari dia sokongnya pihak Yahud, mari dia sokongnya pihak Israel. Nak ayak ta semua tu dalam pen, dalam kebunkan pihak Yahudi, dalam kebunkan pihak Yahud suruh pakai uniform hak dia, suruh pergi kerja dalam tanah bukan tanah dia, buatkan kaset bukan dalam tanah dia. Semua tu pihak Yahud tu dia wang plan lah, dia plan siap dah. Apabila pihak keluar negara, pihak Thai kita ke, pihak keluar negara lain ke, pergi kerja ju Israel, pergi kerja ju bukan tanah hak Israel ke saat ni tu, dia boleh apa? Dia boleh cut off ten banyak. Oh, dia boleh asyik banyak. Dia gaji lebih banyak. Ha, betul pihak keluar negara, pihak Thai kita sendiri ke, pihak keluar negara lain lagi, kalau pergi kerja situ, dia boleh cut off ten banyak. Ha, tetapi pihak pergi kerja ni, tahu pergi kata situ tanah dia. Ha, baru cerah mata masalah ni. Ha, dia ayat tu, dia baru tahu kata tanah ni bukan tanah pihak Yahud, bukan tanah pihak bukan tanah pihak Yahud, bukan tanah pihak Israel kali. Ha, hak benarnya hak dia duk kerja ni tanah hak pihak Syria. Ha, nak ayat tu pihak Yahud jimit tanah pihak Syria. Ada setengah tanah hak pihak Palestin, ada setengah tanah pihak Syria, tanah pihak Kasih, tanah pihak Waknanemeh semua tu bukan pihak Yahud, bukan pihak Israel kali. Ha, sebenarnya tanah hak demo saja. Dia wak-wak we fok keluar negara mai hijau. Lepas tu dia upah banyak. Ha, pihak keluar negara dia tahu kata situ tempat dia, sini setara dia, dia tak tahu. Dia pergi untuk nak kerja. Nak yata pihak kerja keluar negara, pihak kerja di Israel masalah ni memanglah nyanyo. Sebab apa dia tahu hak benar-benar ke nama. Tetapi duit yang banyak. Memanglah fok dia pergi kerja tu dengan tahu tempat. Tempat tu tempat dia hak benar. Learning dia tahu kata ni bukan tempat Israel. Ha, ni tempat pihak Palestin, ni tempat pihak Syria. Nak yak tahu apabila tahu, dia pun berasa nak klik. Semua ni dah dalam plan, dah dalam plan pihak Yahud, pihak Israel. Ha, tu dia hari ni saya pun sapa tahu ni saja. Kalau ada silap salah, kalau ada setor dengan demo, saya minta maaf. Hari ni saya minta hunu diri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.